Menjelang Aidilfitri, Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK mengingatkan umat Islam untuk membayar zakat fitrah kepada amil-amil yang dilantik secara sah. Peringatan memandangkan terdapat amil palsu yang menggunakan resit berlainan bagi mengutip zakat fitrah. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Zakat Kedah, Zakaria Osman menjelaskan terdapat juga pihak-pihak tertentu yang menggunakan nama institusi pendidikan, masjid, surau dan individu untuk mengutip zakat fitrah. Dan mereka yang membayar zakat fitrah perlu menyemak resit terlebih dahulu sebelum beredar dari lokasi pembayaran. Setiap amil yang dilantik mempunyai kad identiti khas dan resit rasmi berwarna oranye yang dikeluarkan oleh LZNK. Beliau yang ditemui di Alostar juga memberitahu LZNK turut membuka kaunter pandu lalu zakat fitrah di hadapan pejabatnya di Jalan Teluk Wanjah. Dijangka angka kutipan zakat fitrah mencecah kira-kira RM9 juta tahun ini berbanding RM8 juta tahun lalu.